Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Firstly, terima kasih kawan-kawan yang vote untuk saya buat video tentang Farm Fresh. Ini adalah berita yang sejak minggu lepas lah, yang dah highlight di surat-surat khabar tentang Farm Fresh yang akan melaksanakan IPO. Dan saya memang penggemar susu Farm Fresh ni, especially dalam bulan puasa, saya akan minum banyak Farm Fresh ni. Saya minum dulu. Jadi sebab saya pelanggan Farm Fresh ni, jadi saya minat lah nak tahu tentang IPO Farm Fresh ni. Walaupun saya memang jarang sangat tengok saham di Bursa Malaysia ni, tapi Farm Fresh ni macam saya beritahu sebab saya customer, jadi saya berminat nak tahu tentang Farm Fresh ni. So dalam video ini saya akan huraikan kenapa saya tertarik dengan bisnes Farm Fresh ini. Stay tune. Jadi kalau melihat kepada laporan-laporan yang keluar di media newspaper semua, bahawa Farm Fresh akan menawarkan 743.18 juta saham untuk IPO. Alright, cuma saya tak dapat berapa valuation Farm Fresh ini. Yang ini belum ada kenyataan rasmi walaupun saya dah buka prospectus, tapi saya tak jumpa berapa amount valuation untuk Farm Fresh ini. Just kalau saya refer kepada statement Datuk Seri Najib, semalam dia ada membuat Facebook status tentang Farm Fresh ini. Kalau menurut statement dia 2 bilion lah, tapi saya tak sure, belum ada kenyataan rasmi. Jadi itu speculation saja setakat ini, maybe 2 bilion Dan Farm Fresh ini 30% dimiliki oleh Khazanah Nasional Berhad. Kalau mengikut perkiraan saya, kalau betul lah 2 bilion valuation dia, meaning lebih kurang harga sesaham yang akan ditawarkan untuk IPO ialah di sekitar RM2.50 ataupun RM2.70 satu saham tapi ini bukan rasmi Ini ialah berdasarkan apa yang saya anggarkan dengan statement-statement yang ada Okey, jadi reason pertama yang saya minat dengan bisnes ini, bisnes dairy ini daripada Farm Fresh ini, yang pertama ialah sebenarnya Malaysia ni net importer maksudnya kita import susu lebih banyak daripada apa yang kita keluarkan secara domestik. Okey, jadi meaning permintaan lebih tinggi daripada apa yang lokal Malaysia boleh produce Jadi dekat sini saya nampak bisnes ini sebenarnya boleh berkembang lagi, dan setiap tahun kenaikan import kita ialah bernilai 2%, lebih meningkat 2% setiap tahun Jadi supply untuk bahan tenusu locally di Malaysia memang tak cukup, dan kita bergantung juga kepada import daripada luar untuk pasaran Malaysia So saya nampak itu bisnes yang bagus, meaning memang ada permintaan di sini. Okey, jadi kalau mengikut trend penggunaan susu per capita ataupun penggunaan susu setahun untuk setiap rakyat Malaysia, kalau ikut trend dia pada tahun 2015 ialah lebih kurang 53 kilo per capita untuk setahun untuk setiap orang, dan pada tahun 2020 meningkat kepada 54.3 kilogram produk tenusu per capita Jadi di sini kita dapat tengok peningkatan penggunaan produk tenusu permintaan dia agak meningkat. Dan kalau kita nak compare kan di negara maju, sebagai contoh di Australia, penggunaan dia ialah hampir 297 kilo per capita untuk setiap rakyat Australia, dan kalau US 276 kilo Jadi meaning apabila kita menuju negara maju, sebenarnya permintaan untuk produk tenusu akan meningkat untuk per capita di mana masyarakat akan lebih mementingkan produk-produk yang sihat dan selamat Dan seterusnya juga
jualan farm fresh ni sebenarnya meningkat dan peningkatan dia agak ketara antara tahun ke tahun. Pada tahun 2021, farm fresh merekodkan jualan hampir 500 juta untuk produk tenusu dia, sama ada RTD iaitu ready to drink ataupun yogurt punya market 500 juta untuk 2021. Ini ialah peningkatan 62% daripada tahun 2020 ke 2021 dan juga peningkatan 70% daripada tahun 2019 ke tahun 2020. Dan yang keempat ialah farm fresh juga begitu efektif dalam marketing dia, dan of course dengan produk-produk dia yang bagus ini, dia telah berjaya menguasai pasaran produk tenusu ini. Dari sudut market share-nya terdapat peningkatan. Kalau kita tengok dari sudut ready to drink ini, RTD ini, pada tahun 2018 farm fresh punya market share ialah sekitar 8%. Kemudian pada tahun 2020 farm fresh punya market share meningkat 15%, dan pada tahun 2021 farm fresh meningkat 18% dia punya market share dalam Malaysia. So untuk ready to drink very impressive. Dan seterusnya kalau daripada produk yogurt dan edible, ada peningkatan, iaitu pada tahun 2018 8%, 2020 11%, dan 2021 pun maintain 11%. Jadi bisnes farm fresh ni berkembang, dan dari sudut market share dia juga meningkat di Malaysia. So very impressive punya bisnes. Seterusnya kalau saya refer kepada laporan keuangan dia, farm fresh ni tadi mencatatkan jualan hampir 500 juta untuk tahun 2021, dan dengan gross profit ialah di antara 26% ke 30%, which is very good. Dan net profit dia ialah sekitar 15%, 10 ke 15%. Cuma pada tahun 2021 net profit dia agak jatuh ke paras 7%, disebabkan mereka mempunyai tax carried forward yang diselesaikan pada tahun 2021. Overall net profit dia ialah di sekitar 10 sehingga ke 15%, which is very good untuk produk makanan. Next, dari sudut balance sheet farm fresh, mengikut perkiraan saya, current ratio dia ialah 2.68, meaning farm fresh mempunyai aset yang lebih tinggi daripada liability. Kita nampak kekukuhan farm fresh dari sudut aset dia dan liability dia. Farm fresh juga memaklumkan bahawa mereka akan menggunakan kewangan yang diperolehi daripada IPO ini untuk mengembangkan bisnes dia di Indonesia, Singapura, Filipina dan Australia. Jadi macam Singapura, Filipina dan Australia memang farm fresh dah pun beroperasi sekarang ini. Dan saya tengok pertambahan dia ialah dia ingin memasuki pasaran Indonesia 300 juta penduduk. Ini ialah satu pasaran yang sangat luas. Kewangan yang didapati daripada IPO juga akan digunakan untuk perbelanjaan modal, of course, dengan menambah pusat-pusat pengeluaran dan pemprosesan untuk farm fresh, dan juga menambah ladang-ladang untuk farm fresh. Jadi finally, saya juga agak suka dengan bisnes farm fresh ini, sebab bagi saya industri tenusu ini dia punya barrier to entry, halangan untuk competition baru sebenarnya agak sukar, sebab dia memerlukan perbelanjaan modal yang agak tinggi dari sudut perladangannya, dari sudut pusat pemprosesan dia, dengan machineries dia, kemudian dengan penjagaan lembu dan baka-baka lembu, dan juga mempunyai undang-undang yang ketat dari sudut produk makanan ini. Jadi sebenarnya tak mudah untuk sesuatu company untuk involve dalam bisnes makanan produk tenusu ini. Walaupun ada persaingan dari Dutch Lady, dari Malaysia Milk, dari Etika, tapi saya rasa masih ada ruang untuk berkembang, dan untuk kompetitor baru sebenarnya untuk memasuki pasaran penghasilan produk tenusu ni bukan senang. Saya agak berminat sebenarnya dengan bisnes farm fresh ini, tapi anyway saya tak boleh membuat banyak analisa fundamental, disebabkan tidak ada lagi kenyataan rasmi berapakah valuation sebenar farm fresh ini.
Jadi kalau ada itu, insyaAllah saya akan buat video comparison. Maybe saya akan comparekan Farm Fresh dengan Etika ataupun Dutch Lady untuk melihat dari sudut valuation Farm Fresh ini sama ada berbaloi ataupun tidak. Anyway, tahniah kepada pengurusan Farm Fresh kerana telah berjaya mengembangkan bisnes ini. Dan again, saya bukan financial advisor. Saya tidak advise tuan-tuan untuk beli saham ini. Apa yang saya kongsikan ialah pandangan saya terhadap bisnes Farm Fresh ini. InsyaAllah kita jumpa dalam video yang akan datang. Kiranya saya ada mempunyai maklumat lanjut tentang Farm Fresh, saya akan maklumkan dalam channel YouTube saya juga. Sekian, Assalamualaikum.